slowkan sikit dia punya temperature. Lepas tu dah siap masak, buang dulu. Kira kita cleankan plate dia. Tada! Dengan dia punya bekas tadi. Blub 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 blub. Blub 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 blub. Blub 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 blub. Ni pancingan kamar pun tak cantik macam ni. Blub blub blub. Oh ya. Pretty pretty lady. Okay, letak sikit. Tak nampak? Ini macam dah nak habis pokok ni. Okay. Ini tak ada ni kosong dia. Tak dah habis. Habis dah. Okay. Kalau akak sebelum ni pakai tepung kita ke? Tak. Kalau tepung wafer kita kalau akak inti dia tu pakai yang coklat sangat lah. Kalau cair sangat nanti dia tak nampak inti dia. Dia dah melekat dengan tepung.